hier ran. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. Yeah.
Hello, RM5. Tadi dia buat edit dekat masjid diri imam ada hal tadi memang masjid dia ada di pedang dia bila itu dia dah nak main semua tak main sampai dah sampai dah tengok pak nama dia apa dia ada ujung-ujung pagi jual ayam. Ha? Pagi jual ayam. Ayam. Dah pagi jual ayam. Kalau nak masuk, cuma nak masuk konten. Habis tu boleh keluar 3 hari. 3 hari baru berpapu balik ya. Keluar ni lah, Permai Jaya. Permai Jaya. Lepas tu Permai apa, tak pelik. Apa kan? Ini lah macam ajar rekam ni tu. Rekam cekat sekali lah. Nasi goreng pattaya. Ajaklah. Tapi pada waktu tadi.
Ha, jom ni makan mi hun sup ni. Jom pergi. Ha, nak makan ni. Duduk simpan lah itu. Yeah.